Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi untuk aku review kereta ni. Okay, ini antara RC bagi skill 1-14 yang popular. Bagi ni berjenama XK. Model dia 144001. Skill 1-14. Kita buka dulu apa yang ada. Mula-mula. Okey, ni application dia bagi charger. Kita tengok charger dia pula. Okey, dia bagi USB charger. Input 5 volt 2000 mAh. Okey, dia bagi manual. Okey, ini untuk panduan korang. Bila beli mana-mana RC, tolong simpan manual book dia. Sebab dekat dalam ni ada part list. Seandainya RC korang rosak ke, ataupun korang nak cari spare part standby ke kan. Macam tak kat sini ada nombor kan. Contoh 1374. Okay. 1374 mewakili balance charger. Bila korang contact mana-mana seller, pastikan korang sebut nombor part ni. Baru dia orang senang nak tahu benda tu benda apa. Okey. Lagi. Dia bagi spanner. Okey, remote dia. Model SK ataupun WL toy ni. Memang dia akan bagi remote cantik. Okey, ni steering wheel dia lembut. Switch on off. Steering trip. Ni throttle 2 rate. Dia gunakan bateri AA 4 biji. Dalam kotak dah kosong. Okay, kita campak. Okey, inilah modelnya. 144001. RC bagi skill 1-14. Ini antara RC bagi yang popular eh. Sangat-sangat popular. Sebab apa dia popular? Dengan harganya yang murah, bawah 500. Lepas tu apa yang dia bagi dekat kereta ni, contoh daripada absorber, dia dah datang dengan aluminium shock. Aluminium shock tower. Drive shaft dia dah besi. Diff cup dia pun dah besi. Chassis bawah dia pun dah besi. Bahagian belakang pun sama gak. Absorber besi, shock tower besi. Blok ni pun dah besi. Shaft belakang pun besi. Kita tengok dalam pula. Okey, inilah barang-barang yang menggerakkan kereta ni. Okey, kelajuan kereta ni dekat kotak dia tulis 60 km/h. Tapi pada aku, kalau boleh bawa 50 km/h tu laju. Dalam saiz besar ni 50 km/h laju. Kenapa dia laju? Okey. Pertama kali adalah motor dia. Motor dia ni saiz besar ya. Saiz 540. Saiz 540 ni biasa digunakan dekat RC kereta ataupun truck yang berskala 110. Okey, dia guna sistem servo. Digital servo. Ni speed control ya. Okey, bateri dia. Jom kita intai bateri dia. Okey, bateri dia adalah LiPo 7.4 volt 1500 mAh. Anggaran main lebih kurang dalam 15 minit ke bawah. Lebih kurang lah macam tu lah kan. Untuk spare part, kereta ni korang tak payah risau. Cukup banyak.
daripada 60 km/h, korang nak bantai 160 km/h pun boleh. Okay, andainya tayar ni botak, kan? Tayar ni berbunga. So, anda kata botak, korang tak perlu risau nak cari tayar apa korang nak pakai. Dan tak semestinya korang cari balik tayar yang asal. Dekat sini, kami di Cosmic Hobby, ada tayar yang bersesuaian untuk RC bagi ni. Tapi tayar ni digunakan atas tar, bukan atas tanah. Tak perlu ada apa-apa modifikasi. Contoh, aku buka. Panjang juga skrunya. Dan masukkan tayar ni. Tu lagi cantik. Ni tayar asal. So kalau korang nak tukar ke tayar lain, boleh cari apa-apa jenis tayar kereta scale 110. Boleh masuk. Yang penting, lubang ni, ni dipanggil wheel hack. Okay, lubang untuk wheel adapter yang bersaiz 12 mm. Okay, satu lagi, kereta ni ada kelemahan dia. Wing dia, dia perbuat daripada plastik biasa. Masih boleh tukar ke wing yang standard size yang ada. Contoh macam apa? Contoh macam bagi Wanton punya spoiler. So kat situ dia guna plastik yang tebal. Pandangan aku, ni adalah bagi yang sangat berbaloi untuk siapa-siapa yang nak mula bermain RC. Pernah merasa main-main off-roadnya RC. Dan geng, sesuai untuk geng-geng kaki modified lah, kan, nak bagi tambah laju ke ataupun cantik ke, kan. Sebab spare part dia senang dapat, untuk upgrade part dia pun senang dapat. Okay, cukup setakat ni. Kita jumpa pada review yang akan datang. So apa-apa, jangan segan-segan roger kami di Cosmic Hobby. Boleh contact kami di Facebook, dekat situ ada nombor pun, WhatsApp je, jangan segan-segan. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.